beberapa perubatan yang telah kita. Itu yang satu perkara yang kita telah sarankan daripada permulaan. Kerana dulu ubat dikenakan semua. Dan lepas kita minta, 4,500 telah dikecualikan. Tetapi kita terdapat pelbagai jenis ubat lain yang tidak. So dengan menerima pandangan daripada kementerian dan oleh pihak daripada luar, kerajaan telah mengumumkan tambahan supaya lebih kurang semua ubat di dalam senarai A, B, C, D, D dikecualikan. So ini satu perkara yang baik. So khususnya dari pelbagai jenis penyakit macam penyakit kanser dan sebagainya, dengan adanya ubat yang dikecualikan, pesakit yang menerima rawatan khusus daripada sektor swasta sekarang boleh mendapat manfaat daripada kekurangan. Ialah pada keseluruhannya, saya ingat ini adalah bajet yang baik dengan mengambil kira keadaan ekonomi yang ada. Saya ingat kerajaan telah memberi tumpuan kepada rakyat dan mungkin mengurangkan projek-projek besar, tetapi melalui memberi tumpuan kepada rakyat, rakyat daripada semua lapisan dan semua masyarakat dapat manfaat daripada bajet. We will present it later. We are studying it. We will present it later.